KPM Hai Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Dan salam sejahtera diucapkan kepada seluruh penonton Didik TV KPM Saya Aiman Sufian Azman dalam sukses SPM 2021 21. Apa khabar penonton-penonton sekalian, murid-murid sekalian? Baik-baik ke duduk kat rumah tu? Jangan gaduh-gaduh. Ha, duduk depan TV sama-sama kita belajar pada hari ini untuk subjek jahitan dan rekaan pakaian. Alright. Macam biasa murid-murid, kekalkan penjarakan fizikal, pakai pelitup muka dan sentiasa memakai cecair pembasmi kuman. Yang paling penting, kekal duduk di rumah, stay safe, stay at home. Dan kita akan berjaya. Baik, murid-murid sekalian, kita nak tahu siapakah guru yang akan mengajar kita pada hari ini. Aa, sediakan mesin jahit anda, aa, jarum anda, benang anda. Lepas ini kita akan bersama dengan guru kita. Jom kita saksikan profil guru kita terlebih dahulu. Jom. Alright, kita bersama dengan Cikgu Azmira dari Sekolah Menengah Kebangsaan Ceras Kuala Lumpur. Apa khabar Cikgu? Alhamdulillah sihat. Oh, alhamdulillah, alhamdulillah. Cikgu. Ah Cikgu sihat eh? Ah, oh, sihat. Ah, okey, alhamdulillah. Baik Cikgu. Ah, biasa kalau kita tengok ah jahitan dan rekaan pakaian ni, dia kalau kita sebutkan macam designer lah Cikgu eh. Ah, betul. Designer. Ah, kalau designer ni orang dia pun mesti kena lawa Cikgu. Betul ke? Ah, uh, tak semestinya. Janji tak dia kena kan? kreatif lah. Yang penting kena kreatif. Kena kreatif dan banyak je idea dia. Baik cikgu. Murid-murid kita dekat rumah sana. Cuba cikgu tengok sana. Ah, uh, tu murid-murid kita. Di rumah sana cikgu, mereka dah siap sedia dah dengan mesin jahitnya, dengan benangnya, ah, uh, dengan uh, jarumnya untuk masuk kelas kita pada hari ini cikgu. Tapi sebelum tu, apa kata kita buat SOP terlebih dahulu cikgu? Okey. Kita kenakan cecair pembasmi kuman terlebih dahulu. Okey cikgu, hati-hati cikgu. Ah okey boleh. Boleh. Baik cikgu. Ah mungkin cikgu boleh ceritakan sikit kepada ah, saya dan juga murid-murid kita dekat rumah sana tu cikgu. Mereka nak tahu apakah perkara menarik yang akan cikgu kongsikan bersama dengan kita pada hari ini cikgu. Ah baiklah hari ini kita akan mempelajari tentang seni reka fesyen. Jadi di mana seorang pereka fesyen tu kalau dia nak belajar tentang fesyen, menjahit dan sebagainya, dia kena tahu apakah dia prinsip dan elemen dalam seni kek fashion itu sendiri. Mm -hmm. supaya dia mahir dalam mereka cerita pakaian dan menghasilkan pakaian yang sesuai dengan bentuk badan seseorang. Oh, iyalah cikgu. Mm. Kalau kita pergi sesuatu event kan, ah tak bolehlah kita pakai tiba-tiba baju pagoda. Ah ha, dia kena, kena pakai kena majlis. Ya, dia kena sesuai dengan majlis, betul cikgu? Ha, kena dan boleh majlis. jadi satu pakaian tu cikgu, ah ha, boleh menelan belanja sampai ribuan ringgit harganya. Ha, betul, so. betul cikgu? Ah, jadi cikgu, uh, kita uh, nak tahu juga cikgu, sebelum kita nak start kelas ni apa yang uh, perlu murid-murid sediakan? Ah, sediakan buku teks tak lah, cikgu? Ah, buku Ayah, teks sebab lah. Sebab kita dah belajar macam mana nak jawab soalan. Baik cikgu, kita nak jemput murid-murid kita untuk bersama dengan kita pada hari ini. Dipersilakan. Hai, Assalamualaikum semua. Ah, semua bunga-bunga lah cikgu. Ah, tak ada ke orang lelaki nak belajar menjahit ah, kan? Pelajar saya <laughs> memang seramai ni je lah. Ya ke? Okey. Alright. Ah, uh, saya nak perkenalan dengan mereka terlebih dahulu boleh cikgu? Boleh. Tapi kena minta izin cikgu dulu. Boleh cikgu? Okey. Baik, kita nak time. perkenalan terlebih dahulu dengan Haifa. Boleh kenalkan diri anda Haifa dan kita nak tahu apa cita-cita anda. Silakan. Haifa ada ke? Ada eh? Ah, uh, tak apa kita berkenalan dulu dengan Asilah Ali. Ah, uh, macam mana nak sebut ni? Aliana. Aliana. <laughs> Uh, Aliani. Aliani. Okey, dipersilakan. Boleh kenalkan diri anda. Uh, salam sejahtera. Nama saya Asila Aliani binti Kasim. Cita-cita saya menjadi pereka fesyen yang terkenal. Oh, Okey, kalau tengok nampak gaya kalau lima ni semua pereka fesyen terkenal lah. Nanti boleh bersaing cikgu eh. Baik, seterusnya kita ada Haslina. Silakan. Assalamualaikum. Nama saya Siti Nur Haslina. Cita-cita saya jadi pereka fesyen. Yes, okey. Dan seterusnya, kita nak bersama dengan Shazlina. Boleh kenalkan diri anda? Salam sejahtera. Nama saya Nur Shazlina binti Tizul Kitli. Kita cita saya menjadi seorang so pereka fashion. Wow, pereka fashion juga. Baik, kita nak berkenalan pula dengan Aina Sofia. Hai, Waalaikumsalam. Ya, apa lagi? Okay. Um, oh, nama lain Nuraina Sofia. Uh-huh. Kita nak jadi mereka. Mereka fashion design ni juga. Hmm, okey. Alright. <laughs> ah, awak nak reka baju lelaki ke reka baju perempuan <laughs> ni? Tak kisahlah baju siapa-siapa pun ya. Oh, okey, baik. Kita perkenalan pula yang terakhir bersama dengan uh, Nur Izani. Ah, betul ke? Okey, boleh kenalkan ah, diri betul. anda. Assalamualaikum. Nama Nur Izani binti Haji bin Nizam. Ah, cita-cita kena ke? Ah, saya kenallah cita-cita. Kan kita dalam dalam kelas ni cikgu kan? Ya, betul. Okay. lah tahu cita-cita. <laughs> Silakan. Ah, cita-cita nak jadi pre-fashion. Pre-fashion. Okey. Maknanya tak salah lah mereka mengambil subjek ni cikgu eh. Betul, Dan tak minat. salah lah mereka berguru uh, dengan cikgu Azmira pada hari ini. Okey, baik. Ah, uh, murid-murid Uh, ini ini orang kata uh, satu langkah pertama dalam mereka nak jadi pereka fesial Mereka kena ada ilmu berkaitan dengan uh, jahitan dan juga rekaan pakaian Betul cikgu? Betul mm -hmm. Baik cikgu kita berehat seketika okay. Dan selepas ini sementara murid-murid kita nak siap dengan peralatan jahitan ni Kita uh, berehat seketika kembali selepas ini dalam sukses SPM 20-21 Jangan ke mana-mana Bidik TV KPM Bidik TV KPM Aduh, alamak, terkena jarum pula lah cikgu. Hai, itulah orang kata, kalau kita nak belajar menjahit ni, kena belajar dengan cikgunya. Jangan pandai-pandai sendiri kat rumah tu ya, adik-adik sekalian ya. Ah, ha, Benda-benda tajam ni kena minta izin mak ayah dulu, betul cikgu? Betul. Betul eh? Okey, baik. Ah, ha, kita nak bersama dengan cikgu pada hari ini, cikgu Azmira. La berapa tahun dah cikgu dalam bidang ni cikgu? Saya mengajar dalam 18 tahun dalam bidang 18 ni. 18 tahun cikgu? Wow. Baiklah 18 tahun ni orang kata semua jenis baju dah rasa dah cikgu ya. masya ah, insyaAllah. <laughs> Okey baik. Kita nak berkenalan pula dengan uh, seorang lagi murid kita tadi. Dia lambat sikit masuk. Uh, tapi boleh boleh kita bagi dia masuk cikgu? Boleh okay, eh? Okey. <laughs> Okey. Haifa, boleh kenalkan diri anda Haifa? Nah, ini kalau lambat <laughs> masuk okay. ni kena tanya soalan ni. Silakan Haifa. Assalamualaikum. Nama saya Haifa anak bin Zakaria. daripada SMK Jeras. Okey, cerita-cerita awak nak jadi apa ni? fashion designer. Fashion designer. Kalau macam ni, model pun boleh juga ni cikgu. Eh? <laughs> Okey, <laughs> baik. Uh, 18 tahun cikgu mengajar dan saya rasa memang cukup-cukup berharga ilmu yang cikgu nak berikan kepada kita. Murid-murid, anda semua dah bersedia? Dah bersedia. Tunjuk good sikit, murid-murid. Okey, eh? Okey, tanpa buang masa lagi cikgu. Jom, kita mulakan kelas kita pada hari ini. Silakan cikgu. Baiklah, hari ini kita akan mempelajari untuk subjek rekaan dan jahitan pakaian. Modul 5, yang bertajuk Seni Reka Fashion. mm -hmm. Baik, kita lihat dulu apakah yang terkandung dalam modul ini. Okay, ini ada profil saya. Mm. Saya juga Azmira di SMK Ceras. Okay. Okay. Untuk subjek rekaan dan jenis pakaian, ulang kaji tekatan 4. Okay, kita lihat dulu apakah yang terkandung dalam modul Seni Reka Fashion ini. Yang pertama adalah... Lakaran fesyen pakaian dan kedua adalah elemen dan prinsip seni reka. Kita lihat dulu apakah yang terkandung dalam elemen dan prinsip seni reka ini. Baiklah, yang pertama, jika kita mempelajari bidang seni reka fashion, memang perlu kita mengetahui apakah yang terkandung dalam elemen dan prinsip seni reka supaya kita mengetahui cara nak mengenakan pakaian yang sesuai kepada si pemakai ataupun kepada orang yang kita ingin membuat rekaan tersebut. Jadi elemen ini terbagi kepada lima, lima unsur atau lima elemen. Yang pertama adalah garisan, mm -hmm. kedua adalah ruang, ketiga adalah bentuk, keempat adalah tekstur ataupun tekstur, mm -hmm. dan kelima adalah warna. Mm -hmm. Okey, saya akan terangkan satu persatu. Apakah dia elemen garisan, ruang, bentuk, tekstur dan warna ni? Mm -hmm. Dan sebenarnya dalam elemen ni ia berkait rapat dalam kita menghasilkan suatu pakaian kita lihat ya eh? garisan kalau tidak ada garisan dalam satu rekaan bermaknanya uh, apa apa ni mm, rekaan itu tak akan terjadi. Mm -hmm. ha, kalau kita melukis pun sama. Semuanya bermula dengan garisanlah. sengit senggetlah cikgu ya. Kalau tak ada garisan. Ha, Okey tu. Dia kira macam satu garis panduanlah dalam mm. kita menghasilkan rekaan pakaian kita. Jadi bila lihat pakaian dekat sini semuanya ada unsur-unsur garisan dekat situ. Mm, Walaupun uh, untuk rekaan yang yang pertama, kedua, ketiga, keempat dan kelima. Betul. Dan kita okay. lihat apakah dia ruang? Ruang kalau dekat sini dia merupakan pembahagian pada satu pakaian tu. Mm -hmm. Kita lihat yang pertama pun ada unsur-unsur ruang dekat situ, mm. bahagian atas dan bahagian bawah untuk satu pakaian. Ah yeah. ha, kalau dekat sini memang jelas nampaklah pada rekaannya ruang pada bahagian bahu dan leher mm -hmm. dan juga di bahagian lengan ada ruang dekat situ. yang ni pun sama, ada ruang di antara setiap bentuk yang dihasilkan dalam garisan tersebut. Oh, itu Jika, masuk ruang juga eh. Ya. Itu masuk ruang. Jika bentuk, bentuk sudah tentulah kalau kita makan pakaian dia ada bentuk yang sudah tentulah. Mm -hmm. Cuma pada contoh yang saya bagi ni, bentuknya memang jelas kelihatanlah. Mhm. Mm Okey, sebab dia ada pembahagian dari satu bahagian ke satu bahagian yang lain dan kita lihat ada, rekaan yang berwarna hijau ni hmm. pun ada bentuk kalau kita lihat macam ni ada unsur-unsur macam buah durian. Ha, oh, buah durian pun okay. ada. Bunga dengan... kaktus pun ada cikgu ya, <laughs> yeah. kaktus pun boleh jadi hmm. dengan warnanya yang hijau. Dia ada unsur-unsur tekstur dekat situ. Oh. Okey. Dan ada bentuk dia yang tersendiri juga. Ada maksud tersendiri cikgu eh. Okey. yeah, betul tu. Baik dan jika tekstur atau tekstur dia adalah permukaan sesuatu uh, fabric oh. ataupun kain hmm. yang kita pakai. Uh, dan dia ada dalam bentuk ilusi, ada juga dalam bentuk konkrit. Kalau hmm. ilusi tu nampak coraknya uh, tapi bila kita pegang dia rata. Uh, tapi kalau yang permukaan dia tu kita dapat rasa permukaan tu um, kasar, hmm -hmm. halus dan sebagainya dia adalah um, tekstur yang berbentuk concrete uh, macam ni. Hmm. Okay. kita dapat rasa permukaan dia lah. dan yang terakhir, kita lihat, warna. Warna kalau tidak ada dalam satu rekaan, memang takkan cantik lah rekaan tu. Betul. Takkan rekaan hitam putih je. Hmm. jadi unsur-unsur warna ini sangat-sangat penting dan dia juga memberi mood kepada si pemakai. Hmm. dan warna pun kita kena lihat juga kesesuaiannya dengan bentuk badan seseorang. Okay. kalau warna yang terang, Aiman, sesuai untuk orang berbadan gempal ataupun berbadan langsing. Oh. Warna, warna oh, saya saya Aa, saya, rasa rasa cikgu untuk orang yang berbadan hansing cikgu. Ah, ha, betul? Betul. Ha, oh, tepat sekali. <laughs> Sebab apa, apa cikgu hebat. bila bila dia kenakan pakaian cerah cikgu, dia nampak lebih sedikit berisi? Aa, betul ke cikgu? Betul, nampak lebih berisi, nampak lebih besarlah. Hmm. Dan warna gelap ni sudah semestinya sesuai untuk orang yang berbadan kompo badan lah. yang uh, berisi lah, cikgu. Ha, ah yeah. ya, dia hmm. memberi ilusi yang lebih kecil. Oh begitu. Ya ha. yeah, betul. Ada mainan warna dekat situ eh. Ha, cikgu yeah. punya favorite warna apa cikgu? Saya suka warna hitam dan warna-warna neutral lah. Okey, mudah hmm. mudah untuk dipadankan dengan mana-mana tudung dan sebagainya betul cikgu. Ha, ah yeah, ya betul. Hmm. Dan saya kurang suka warna-warna yang terang. Tapi oh. sebagai mereka fesyen, kita tak boleh uh, mereka fesyen dengan warna yang kita suka saja. Ha, takkan ha. saya suka warna hitam saya mereka fesyen semua warna hitam. Atas ha, lah cantiklah. Ha, ha. Macam orang berkabung pula kan? Ha, <laughs> jadi kita tak ada istilah kita suka warna tu warna ni. Mm -hmm. Kita kena suka semua warna dan sesuaikan dengan kita punya pelanggan. Oh kena sesuaikan dengan pelangganlah. Mm -mm. Ha kalau pelanggan tu suka color uh, biru-birulah. Ya ha, betul. Baik. Hmm. Ha, dan warna yang akhir sekali, uh, kat sini kita nampak warna-warna yang kontralah mm -hmm. pada uh, pakaian model tersebut. Uh. Baik, kita ke ...prinsip pula. Okay. Prinsip seni reka fashion. Jadi elemen dengan prinsip ni memang berkait rapat. Lah. Ha, dia tak boleh dipisahkan. Yang pertama adalah perkadaran. Kedua, keseimbangan. Ketiga, penumpuan. Keempat, pengulangan. Dan kelima adalah perpaduan. Mm -hmm. Kita lihat elemennya kat sini. Yang pertama, perkadaran. Ha, dia macam ada unsur-unsur ruang juga. Mm -hmm. Bahagian atas dan juga bahagian bawah. Bahu, pinggang dan juga bahagian lutut itu dia punya pekadaran untuk pakaian inilah. Aa, yang kedua, aa, dia menimbulkan prinsip keseimbangan. Mm -hmm. Seterusnya, penumpuan. Aa, penumpuan ni bila kita pakai satu pakaian tu dekat bahagian mana kita nak fokuskan. Aa, oh, itu maksud penumpuan. Okey. Maksudnya pada satu-satu bahagian tu kita nak ada penumpuan tu cikgu. Ah ha, mungkin bahagian hmm. tu yang menarik pada tubuh badan kita. Ha. Kita nak tunjukkan. Mungkin dia letak bunga dekat bahu dia ke? Ah ha, ya mungkin bunga. Okay. Macam pakaian saya pakai ada tali pinggang. Ah ha. ha, mungkin ini dia punya penumpuan lah Faham Pada jika. baju saya. Kemudian okay, pengulangan. Pengulangan di mana kita lihat ropol pada baju ni mm -hmm. dia berulang-ulang-ulang daripada atas sampai bawah. ke bawah. Dan akhir sekali perpaduan. Perpaduan ni di mana kita menggabungkan kesemua elemen dalam seni kreatif fashion dalam sesuatu kemerdekaan. Oh. Baik, seterusnya. Ah, kita kena lihat pula bentuk badan individu sebab bila kita mereka cipta pakaian kena sesuai dengan bentuk badan supaya bila kita pakai itu dapat menyembunyikan apa yang kurang pada tubuh badan kita dan menunjukkan apa yang cantik. Oh, maknanya cikgu setiap desain yang kita buat tu kena tengok pelanggan dulu. Ya, kena oh. tengok dulu pelanggan. Okey. Ha, jangan kita mereka satu pakaian tu ikut dia suka je. Mm -hmm. Kena sesuaikan juga dan memberi dia satu komen yang baik. Kita bagi nasihat lah juga. Ataupun pendapat cikgu, eh? dia untuk uh, dia memakai baju lebih yakin dan nampak lebih cantik lah. Hmm. Semua orang nak cantik kan? Maksudnya okay. itu salah satu tanggungjawab mereka uh, uh, fashion juga ya cikgu eh? Ya tanggungjawab oh, kita okay. Okey, lah. ah, dengar tu murid-murid. Eh, bukan setakat kita nak buat baju je, kita kena bagi advice kepada pelanggan kita. Okey cikgu. Okey, yang pertama bentuk bulat kedua berlian, ketiga segi tiga, keempat jam pasir, kelima segi empat dan keenam adalah segi tiga terbalik. Mm -hmm. Okey. Seterusnya Okay. Dalam mereka cerita pakaian, memang penting untuk kita mengetahui apakah bahan yang perlu kita gunakan dalam proses melukis dan mewarna. Mm -hmm. ha, tapi sekarang pun kita ada juga melukis secara digital menggunakan komputer. Tapi oh. kalau secara manual, ha, inilah antara bahan-bahan kita perlukan. Yang pertama mesti ada pensel lah. Mm -hmm. Selalu guna pensel HB. Kalau tak ada pensel nak melukis ni kalau terus guna pen memang susah sikit. Mm -hmm. Sebab kita takut kita tersalah dan sebagainya. Ya nak padam lagi juga. Ya ha, nak padam lagi kan. Mm -hmm. Takut tak confident. Ah ha, jadi perlu ada pensel dahulu. Lepas tu perlu ada pensel warna. Okey sebagai pen pewarna ataupun boleh guna cat air mm -hmm. ataupun watercolor pen marker pen marker ni memang menjadi favorite untuk designer lah oh ah ha. sebab dia cepat dia cepat kering dan memberi hasil yang sangat Cantik. baik mm -hmm. um berikutnya okey okey pemadam pemadam kalau tersalah oh, pemadam lah. pun penting juga cikgu ya yeah. okey jadi kita boleh padam Kemudian kertas, kertas pun bermacam-macam jenis kertas, ada yeah. nipis, ada tebal tapi biasanya desainer ataupun pereka fashion suka menggunakan layout pad ataupun oh. kertas yang tidak terlalu nipis dan tidak terlalu tebal lah untuk Mudah melukis. Mudah untuk melukis juga, eh. Mudah untuk melukis dan senang untuk kita aplikasikan warna. Mm -hmm. Dan tak sekali boleh gunakan pen highlight juga. Sebenarnya ada bahan-bahan lah, kalau kita kreatif kita boleh gunakan apa saja bahan. Mm -hmm. Tak salah pun dalam mereka kita pakaian. Um dan satu lagi saya nak tambah kita boleh gunakan pen technical ataupun pen untuk melukis. Pen ha. untuk melukis pen ni eh? drawing pen lah. Hmm. Pen ada banyak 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 jenis pen dan banyak dia punya mata tu lah. Ada tebal ada nipis. Tengok macam mana kita nak apa ni? Masihkan rekaan tu nak highlight bahagian mana. jadi pentinglah untuk menggunakan pen. Oh, maknanya itulah fungsi kita gunakan pen marker tu cikgu untuk kita nak highlightkan kadang satu-satu part tu part yang kita nak timbulkan macam cikgu kata tadi lah. Ah ya yeah, betul. Ah so dekat situ yang kita boleh main. Padahal baju dia mungkin hitam saja cikgu kan? Uh -huh. Ah tapi kita nak alat satu-satu bahagian tu untuk menampakkan keserian dia. Betul keserian cikgu? Keserian dan okay. lebih menariklah. Mhm. Mm Okey seterusnya. Ah dalam mereka cerita pakaian memang ada masalah-masalah yang timbul. Memang mm -hmm. takkan lari tu. Antaranya adalah kita kena tahu tujuan. Kenapa kita mereka cipta pakaian? Hmm. Okey, apakah tujuan dia nak pakai ke mana? yang mm -hmm. akan pakai? Ya. Yeah. Okey. Seterusnya, ah juga aktiviti yang kita nak lakukan. Mm -hmm. Takkan kita nak pakai apa ni? Pakaian sukan untuk candle light like dinner? Ah betul. Takkan <laughs> Tak kena pula, juga. <laughs> tak kena kan? Okey. Takkan nak pakai dress waktu kita um, bercuti naik bot? <laughs> tak sesuai juga. Nanti kita okay. akan rasa tidak selesa kan? Mm hmm. Okey. Kena iklim. Ah, ha, iklim sangat-sangat pentinglah kita mengetahui kita hmm. mari kita pakaian tu dekat negara mana. Kalau Betul. dekat Malaysia, hmm. sesuai ke kita pakai baju jaket labuh oh. yang berbulu-bulu tak sesuai kan? Tak nanti sesuai panas. Tak sesuai, berpeluh-peluh nanti. Ya, yeah, berpeluh-peluh <laughs> nanti kan. Macam bersukan pula. Okey, jadi bergantung kepada iklim juga. Hmm. Kemudian kita tengok apakah maksud demografi? Demografi ni bergantung kepada umur, jantina, pekerjaan, status ekonomi dan juga tempat tinggal. Iyalah mm -hmm. tapi bila cikgu sebut pasal umur tadi cikgu eh. Ah kadang mak-mak kita pun nak ber-fashion juga. Ah ya yeah, betul. Boleh cikgu eh? Boleh. Tak, oh, tapi tak maknanya salah. ada kadar-kadar dia cikgu eh. Ah, sesuai oh, dengan umur okay. dan tengok fashion juga. Tengok cikgu yang cikgu sebut lah prinsip dia tu, keseimbangan, ah, yeah. perkadaran, penumpuan dia kan cikgu kan? Ah ya. Yeah. Okay. Kalau kita mereka satu tu uh, seimbang. Hmm. memang boleh dikenakan oleh siapa saja. Oh, walaupun mak-mak kita ke nenek-nenek kita kau nak berfashion kan, ada keseimbangan yang perlu kita terapkan dalam fashion betul cikgu eh? Ha, ya. Yeah. Okey. So, kalau mak-mak pun nak pergi kandil like dinner juga. Oh. Betul, betul lah nak kan? Betul cantik juga kan? Jadi <laughs> ha, tak salah lah. Takkan nak pakai kain batik je cikgu ya? Yeah. Yeah. Okey <laughs> baik, terus cikgu. Okey, psikografi uh, iaitu gaya hidup masyarakat di bandar dan juga di luar bandar. Memang hmm. berbeza lah kita lihat mungkin dari segi apa ni pekerjaan mereka sendiri yeah. kan takkan petani nak pakai baju yang hebat-hebat <laughs> macam orang masuk pejabat ah ha, pakai apa suit dan sebagainya hmm. ah ha, berpeluh-peluh <laughs> nanti eh <laughs> okey seterusnya pencetusan idea untuk menghasilkan rekaan fesyen pakaian ah ha, yang ni secakap daripada awal tadi lah penting kita tahu elemen dengan prinsip mm -hmm. supaya bila kita menghasilkan satu rekaan pakaian tu kita nak menghasilkan satu yang kreatif mm -hmm. dan kita kena fikirkan juga apakah tema pakaian kita tu ya yeah kita okay, kan kita apa ni mereka cipta pakaian itu suka-suka je mesti hmm. ada sebab-sebab tertentu betul okey yang pertama kita lihat apakah dia tema dan juga konsep tema dan konsep ni mes, mestilah seiring hmm. dia bergandingan okay. tema ni adalah subjek yang menjadi dasar sesuatu rekaan konsep pula idea yang ingin ditunjukkan oleh seseorang mereka hmm. lah kalau kita sebut tema ni cikgu macam kita nak pergi candlelight dinner. Ah ha, jadi maknanya itulah temanya cikgu ya. Macam tu ke? pakaian malam? Ah, ha. pakaian malam. Okay, pakaian malam, bye, Boleh kaitkan um, tengok lelaki ke perempuan yang pakai. Mungkin mm -hmm. lelaki nak pakai suit, perempuan okay. nak pakai dress. Mm -hmm. ah, jadi Alamak. kita boleh kaitkanlah dengan tema apa? Okey. Ah, tema mungkin juga boleh kita kaitkan dengan perayaan cikgu. Um, boleh. Ya, perayaan. Oh. Mungkin tema daripada alam semula jadi, oh. ketenteraan, mm -hmm. uh, futuristik dan Ataupun sebagainya. Hari Merdeka. Ya, sambutan Hari Merdeka. Oh, Okey. Ah. So, itu yang kita sebutkan, tema dan konsep cikgu. Ya, tema ada Baik, juga konsep. Baru kita lah. boleh uh, gambarkan apa desain yang kita nak. Ya, ha, okay. yeah, betul. Kemudian, hmm. sumber inspirasi. Sumber inspirasi ini adalah ilham untuk mencipta satu rekaan fesyen pakaian dan selalunya dicetuskan oleh pengalaman, mm -hmm. pemerhatian seorang pereka fesyen itu. Um, dan dia boleh uh, dikaitkan juga dengan alam. Ah. Ha, jika temanya alam semula jadi, mm -hmm mungkin kita ilham tu daripada uh, flora betul cikgu fauna mm -hmm. uh, bunga raya bunga matahari dan sebagainya okey kalau flora tu sendiri pun ada banyak kan bunga-bunga daun-daun betul sebab hmm. kalau kita tengok sekarang ni cikgu orang dah mula minat untuk konsep-konsep ataupun tema-tema yang uh, tradisional, betul cikgu ah ya yeah, ha, betul macam baju batiknya kan kain songkit dan sebagainya jadi uh, perkara itu pun nampak uh, dapat uh, membawa kepada satu fashion yang dapat dikembangkan lagi betul cikgu ah ya yeah, mm -hmm. betul tu okey okey akhir sekali ramalan fashion uh, perlu untuk seorang kreatif fashion tu mengetahui ramalan fashion yang akan datang mm -hmm. supaya dia uh, mereka cipta pakaian tu tidak ketinggalan zaman. Ini lah. hmm. yang susah ah, sikit cikgu ah ya yeah. Betul tu. Sebab hmm. tu seorang pekerja fashion tu, selain daripada dia mempunyai idea yang banyak, dia perlu juga uh, membuat sikit kajian ataupun research lah tentang hmm. sesuatu rekaan pakaian tu. Hmm. Uh, kena tahu uh, dia punya trend, trend terkini, teknologi yang ada pada masa sekarang dan juga kena ambil tahu juga lah aspek demografi, psikografi dan juga permintaan pasaran. Mm -hmm. Hanya kita kena ikut peredaran zaman je go. Kalau tidak, eh, kenapa orang tak datang kedai ni? Kenapa tak datang kedai ah, ha, ni? Ya? Yeah. Rupanya fashion kita dah ketinggalan. Ya, yeah, lah, ketinggalan. Cikgu. Orang pun tak suka hmm, dah kan? Orang ha. pun dah kata, alamak, ini dah lapuk dah. Kalau lelong <laughs> pun kadang-kadang orang tak nak je Eh? Okey, yeah, baik. Itu. Ini uh, pada saya ini yang paling penting saya lah uh, untuk mencetuskan idea itu dia perlukan kepada perkara ini baru kita boleh start design betul cikgu? Ya, yeah, betul. Okey, baik. Seterusnya cikgu? Seterusnya. Mhm. Mm Okey. Yang ni adalah lakaran asas figura menggunakan teknik lapan bahagian uh -huh. dalam krokis. Krokis adalah template bentuk badan seseorang. Oh. Ha, ada lelaki, ada perempuan dan juga ada template uh, untuk kanak-kanak. Kita lihat. Uh -huh. Okey, okay. baik juga. Ah, ini uh, lakaran ni cikgu eh? Ah, ini lakaran. Ini lelaki lah cikgu. Ini perempuan. Oh, ni perempuan. Okey, okay, okay figuran untuk perempuan. Jadi, setiap uh, apa ni, murid dalam rekaan dan jata pakaian ni, semua orang mesti ada template berikut supaya bila dia nak uh, apa ni, membuat rekaan satu pakaian tu, dia cuma masukkan saja rekaan di dalam figura tersebut ataupun template tersebut. Oh. Ah, okay. ditekap lah. Ah, tekap saja ah, tadi. Ambil cikgu, kertas eh? kat bawah tu, ambil dia punya apa ni? Ah, uh, croquis tadi, letakkan uh -huh. di bawah dan tekap. Terus masukkan pakaian je, lebih mudah. Oh, ah, kalau dia, setiap... uh, berasaskan uh, pola dan uh, gambar ni cikgu eh. Okey, baik. Sebelum cikgu tunjuk dengan lebih lanjut tentang gambar kita ni cikgu, menarik Ah, maknanya di antara tips-tips yang paling-paling tidak Kita boleh buat untuk sendiri pun okey dah Ya kan? betul Okey baik murid-murid Jangan ke mana-mana kembali selepas ini Sukses SPM 2021 Jangan ke mana-mana Didik TV KPM Didik TV KPM Alright, kembali dalam sukses SPM 2021. Hari ini kita membincangkan satu topik yang cukup menarik adalah itu berkaitan dengan rekaan dan jahitan pakaian. Ha, biasa kalau dulu cikgu eh, kalau lari-lari lari jatuh, koyak mak kita yang akan jahitkan baju kita kan. Okey. Baik cikgu, saya tanya satu soalan. Boleh cikgu? Okey, boleh. Antara baju lelaki dengan baju perempuan, mana yang susah kita nak jahit cikgu? Bagi saya baju lelaki lagi susah. Iya. Yeah. Eh, walaupun baju nampak kan serik je. Ha, walaupun nampak <laughs> simple, dia ada perincian-perincian tertentu yang memang agak suka nak dijahit. Oh, ya ke? Ha, seperti kola, kocek. Mhm. Hmm. Yelah, tang kocik uh -huh. um, Yalah, susah. yang susah je gue. Ya okay, betul. <laughs> Okey, baik cikgu, boleh kita teruskan lagi? Okey, kita sambung sikit lagi tentang croquis lapan bahagian. Mhm. Uh -huh. Okey, ini kita lihat figura perempuan. Ini adalah figura lelaki. Okay. mesti buat bahagian hadapan dengan belakang. Oh, uh, satu rekaan tu tidak akan lengkap kalau kita lukis bahagian depan je. Mm -hmm. Belakang apa terjadi kita tak tahu. Sebab mm -hmm. tu kita kena buat lengkap depan dengan belakang. Uh, hari sekali adalah figura kanak-kanak. Mm -hmm. okay. di sini saya bagi contoh kanak-kanak perempuan, tapi sebenarnya dua-dua bolehlah kanak-kanak perempuan dengan lelaki juga. Mm -hmm. Okey, saya teruskan. Ha, uh, kita terus masuklah kita punya ulang kaji untuk modul 5. Yeah bagi modul sorry bagi tajuk seni reka fashion bahagian A dahulu. Baik. Baik, uh -huh. kita boleh mulakan? Boleh. Murid-murid, boleh okay, kita mulakan murid-murid? dekat murid -murid. Google Meet dan juga murid-murid di rumah. harap okay. semuanya bersedia? Boleh. <laughs> harap semuanya bersemangat. Ya, semangat. Okay. lagi semua tunjuk good lagi tu. Aina tunjuk good, cikgu. Go. Uh, Alright, kita bermulakan. Kita boleh tanya mulakan. soalan kat dia nanti. <laughs> Aina okay. excited. Okey. Soalan nombor 1. Berikut adalah elemen dan prinsip seni reka. Ha, tadi kita dah belajar sikit kan. Uh -huh. Jadi kat sini murid kena kenal pasti dan padankan dengan kategori yang betul. Ya. A ruang, B perpaduan, C keseimbangan, D tekstur dan E garisan. Siapa nak jawab kat sini? Okay, soalan nombor satu. pantas. Ah ha, saya. Cepat. Izani, boleh <laughs> cuba? Okey, Izani, boleh cuba. So, Izani paling dekat dengan saya. <laughs> Alright, silakan. Ah, uh, untuk ele untuk elemen uh, seni reka ruang dengan tekstur. Mhm. Uh -huh. A dengan D. Satu lagi. Ada tiga ruang kat situ. Ah, uh, mana satu lagi ni? I, e, garisan. Yeah. Yeah. Dan cikgu betul ke? Saya rasa betul. Okay. Teruskan Izani <laughs> untuk prinsip. Ah <laughs> ha, untuk prinsip ada lagi sepuluh. dua. Perpaduan dengan keseimbangan B hmm. dengan C. Perpaduan okay. dengan keseimbangan. Ha betul. Semua betul Izani. Lima markah. Oh, untuk baru boleh jadi graphic uh, design cikgu ya. Ya betul. <laughs> Semua okay. nak jadi graphic fashion terkenal kan? Betul cikgu. Ha, jadi kalau dia dah apa ni Mengasai ke semua elemen yang basic ni memang boleh jadi break fashion yang hebatlah. Hmm. lah ni asas dah cikgu oh, eh. Ni asas Baik, lah. seterusnya cikgu. Okey, soalan nombor dua. Rajah satu menunjukkan beberapa contoh pakaian. Nyatakan kategori warna pakaian itu dalam ruang yang disediakan. Hmm. Ha, Jadi kita lihat warna pun ada kategori-kategori dia lah. Okay. Sebab saya kata tadi warna memberi mood. Hmm. Ha, jadi siapa nak jawab soalan ni? Ah, ha, yang bab-bab warna jika. ni dia orang pakar, siapa suka je. Semua orang ha. pun suka warna kan? Okey, silakan. Ah, ha, siapa cikgu? Cikgu nak minta tolong siapa ni cikgu? Asilah. Asilah. Asila silakan. Asilah ni. Boleh cuba? Empat je. Ah, <laughs> ha, okey Asilah. Ha, ah, boleh. Dah on mic ke? Atau apa, ada kawan-kawan kita nak tolong ke? Ha, ha, yang siapa? minat bab-bab uh, warna ni. Okey Asilah boleh cuba. Saya no, saya boleh boleh. <laughs> okey. <laughs> Ah, yang mula-mula tu warna terang. Okey. Seterusnya? Okay, seterusnya? Terusnya. Seterusnya. Aha. Seterusnya. Boleh, Asila. Siapa-siapa nak bantu? Mula -mula. Aha. Teruskan. Yang mula-mula tu warna terang. Ah, yang kedua tu warna pastel. Okey. Okey. Teruskan yang ketiga tu warna panas. Uh Tempat -huh. warna gelap. oh, ah, okay, betul. baik. Semua tepat. Berapa markah kita nak bagi dekat Azila um ni cikgu? Empat markah. Yes, kita bagi empat markah. Uh, bila kita lihat kat sini, warna terang dengan warna panas pun dia dalam kategori warna yang lebih kurang sama lah macam uh -huh. adik-beradik lah sebab bila kita lihat gambar yang pertama terang terang pun memberi gambaran panas juga uh -huh. bukan kita pegang warna itu kita Uh, terasa panas <laughs> Tapi dia memberi gambaran yang panas lah. hmm. ha, Macam warna merah Warna jingga Warna kuning Warna-warna hmm. yang Terang juga Teranglah eh? hmm. Daripada jauh kan dah, dah. Ah, yeah, dah nampak Ya, daripada jauh dah nampak Lihat soalan no.3 okay. Bagi menghasilkan sesuatu rekaan pakaian Pelbagai masalah boleh mempengaruhi Reka fesyen Tanda tik masalah Berkaitan rekaan fesyen yang betul Dan pangkah yang salah bagi ruang dalam ruang yang disediakan. Mm -hmm. Nah, siapa nak jawab ni? Okey, mereka fesyen mana satu ni nak jawab ni? Haslina boleh? Haslina bersedia? Haslina? Boleh cikgu. Okey. Okey. Terus jawab je. Okey, yang iklim tu betul. Okey, teruskan. Fotografi betul. Sosial tu salah. Politik salah. Demografi itu betul. Ah, betul semua betul. Sebab kalau okay. kita lihat aspek sosial dengan politik tu dia Kenapa je tak cikgu, berapa, eh? salah. Dia tak berapa kaitan sangatlah oh. dengan masalah yang utama dalam mereka cipta pakaian. Betul. Okey. Okay, dia tak ada efek lah kita cakap tak ada kesan. Hmm, yalah cikgu betul. Seterusnya soalan nombor 4, rajah 2 menunjukkan model yang menggayakan pakaian, tandakan right ataupun tik bagi pakaian yang mempunyai bentuk jam pasir yang betul dan juga pangkah pada yang salah dalam ruang yang disediakan. Mm -hmm. ha, kita lihat di sini. Yang mana bentuk jam pasir? Okey, silakan. Tadi saya dah tunjukkan contoh. Bentuk badan. Siapa nak cuba? Boleh angkat tangan? Ah, ha, Syazlina. Semangat. Okey, Syazlina. <laughs> uh, yang first tu salah. Mm -hmm. Okey. Yang kedua tu betul. Ketiga pun betul. Uh, yang Itu keempat juga. salah. Ah semua so hmm. betul. Okay. Ha Aiman, saya yeah. selalu ingatkan pelajar kalau dapat soalan macam ni betul dan salah, memang kena tanda yang betul pun kena tanda, yang oh. salah pun kena tanda pangkat. Oh, ha, bukan kalau tanda yang betul je. Ha, kalau tanda yang betul je. Ah. Tak cukup nanti dia punya pemakahan dekat situ. Oh, ha, sebab ruangan itu, eh? dia ada empat kau tanda dua je dapat dua markah je lah uh -huh. ha, Kau tanda yang salah tu tidak salah Tapi itulah jawapan dia okay, cikgu. Okay. Kita teruskan ha, Saya lupa nak cakap tadi uh -huh. ha, Bentuk jam pasir ni Di mana bahagian badan yang kita kira sebagai Ideal ataupun perfect lah uh -huh. Bahagian uh, atas ataupun dada uh -huh. Dan punggungnya seimbang Dan mempunyai uh -huh. pinggang yang ramping oh. Idaman semua wanita okay, cikgu. Kalau okay. lelaki cikgu jam juga cikgu Tapi jam dinding cikgu Ah, dia nampak bulat dekat di situ. <laughs> Okey cikgu, untuk soalan seterusnya cikgu. Okey. Soalan nombor lima, berikut adalah fungsi garisan dalam scenery fashion. Uh -huh. A memberikan ilusi langsing kepada pemakai, B memberikan ilusi yang lebih besar ataupun lebar, C memberikan ilusi tinggi dan langsing. Kita lihat yang manakah keterangan yang menjelaskan tentang jenis-jenis garisan ini. Okay, Kena cikgu. padankanlah. Ah, nampak okay, macam Haifa nak cuba lagi. Dia. Ah, siapa rasa <laughs> macam tu Haifa? Haifa, nak silakan. Okey, apakah jawapan? Uh, mm -hmm. Silakan. Okey, kita ada jenis garisan, garisan okay, mendata. Mhm. Mm garisan mendata untuk yang berbadan besar. Okey. Yang kedua untuk garisan menegak. Ha kita paparkan di skrin. Awak boleh tengok? Okey. Okay, yang pertama tu garisan okay. mendata untuk uh, orang yang berbadan besar eh. Untuk yang menegak pula. Menegak untuk nampak ilusi tinggi. Mm -hmm. Okey. Okey. Seterusnya garisan menyirong. Menyirong untuk nampak ilusi langsung. Hmm. Saya ah, nak betul. betul ke jawapannya? Semua betul. Okey, Tania Hafal dekat sini. Okay, seterusnya Haif. kita terus ke soalan nombor 6 eh. Rajah 3 menunjukkan rekabentuk fesyen yang menggunakan prinsip keseimbangan. Mm -hmm. Tandakan tik prinsip keseimbangan yang betul dan pangkah bagi yang salah pada ruang yang disediakan. Hmm. Saya suka ingat kat sini keseimbangan terbahagi kepada dua, mm -hmm. iaitu keseimbangan simetri dan keseimbangan tidak simetri. Mm -hmm. Kalau simetri ni kita lihat satu rekaan tu kiri kanan dia seimbang sama. Mm -hmm. Dan uh, kalau tak simetri ni macam contoh yang ada dalam gambar ni. Oh, sebelah lain sebelah lain. Ya, yeah, sebelah lain sebelah lain, tapi dia masih lagi dalam konsep mm -hmm. keseimbangan. Okey. Terbahagi kepada keseimbangan simetri dan tidak simetri, menggabungkan semua elemen iaitu uh, seperti garisan, ruang, bentuk, tekstur dan juga warna kesamaan dan kesepaduan dari segi berat, tarikan dan tumpuan dan tak akhir sekali ada penumpuan pandangan mata kepada satu ataupun lebih bahagian yang menarik. Oh, Okey, cikgu. Ha, okay. Aina nak cuba Aina. Boleh. Aina belum cuba <laughs> lagi eh. Ya? Okey. Okey, silakan. Teruskan? Uh, bagi tu jawapan eh. <laughs> Okey, silakan. Okay. Silakan. Betul? Okey. Uh, uh, salah. Okey, yang kedua salah. Betul. Mhm, mhm. Ah betul. Okay. Uh, betul. Salah. Ah, ha, oh, semua okay. betul. Okay. baik cikgu. Semua okay. jawapannya betul juga? Semua betul, Aina. Okey, uh, pandai empat Aina. Ha, Aina biasa ke pakai baju macam ni? Sebelah lain? Ha, sebelah baju uh, sekolah, sebelah lagi ha, baju kebaya. Pernah eh? Tak pernah Macam-macam eh? <laughs> ha, <laughs> macam macam fashion. Oh. Nanti try. <laughs> Nanti try eh. Okey cikgu. Okey, soalan nombor tujuh. Ha ini berkaitan dengan bentuk badan. Kita uh -huh. lihat apakah nama bentuk badan tersebut. Ha yang ni saya tolong jawablah. Okey, silakan okay. cikgu. Yang pertama adalah segi tiga. Yang kedua berlian ataupun diamond. Uh -huh. Kemudian bulat dan akhir sekali adalah segi empat. Ha, hmm. kita pun dapat lihat dia punya bentuk-bentuk tu melalui gambar yang ada kan? Betul. Ha, tapi murid-murid dekat rumah ataupun dekat Google Meet ni kena tahulah bentuk uh, badan individu dan juga mengenal pasti juga bentuk badan sendiri. Hmm. Ha, supaya kita okay, pakai baju tu tak salah lah. Tak betul. ada nampak pelik ke. Okey. Okey, cikgu. Okey, soalan nombor 8, berikut adalah elemen pencetusan idea hmm. untuk menghasilkan rekaan fesyen. A tema B. Ramalan fashion C. Sumber inspirasi dan D. Konsep Padankan elemen itu dengan menulis A, B, C atau D dalam ruang yang disediakan Okey, hmm. okay, Kita lihat ni. Siapa nak cuba? Okey, silakan. Ah, ha, murid mana yang tak kena lagi ni, cikgu? Ada tak yang volunteer nak jawab? Ah, ha, Shazlina ke nak cuba? Ah, ha, saya rasa macam Shazlina nak cubalah. Aha. <laughs> Alright. <laughs> Ah uh, yang pertama C. Okey. Ah uh, yang kedua B. Mm hmm. Hmm. Aha. Ah, betul tak? B. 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 B dosi kan, okey. Uh, yang ketiga B. Yang ketiga D. B. Okey. Yang last sekali A. Ah betul. Semua betul. Hmm. Okey. Hmm, nampaknya memang murid-murid uh, saya dah lah. apakah maksud tema konsep mm -hmm. Ramalan Fashion dan juga sumber inspirasi tadi. Oh, Okey baik cikgu. Sebelum kita nak pergi pada soalan seterusnya, uh, cikgu. Uh, kalau kita tengok sebelah cikgu tu, ah uh, ini uh, canggih juga kalau uh, kenakan pakaian seperti ini cikgu. Ah uh, kalau kita boleh tahu cikgu ni apa jenis uh, pakaian yang uh, ada di sebelah cikgu tu. Okey pakaian di sebelah saya ni mm -hmm. tema dia adalah ah uh, fantasi fantasi yang ilham daripada alam semula jadi. Oh, ha, kalau ikutkan dekat sini sumber ilhamnya adalah daripada jellyfish ataupun obo. obo Okey. Oh. Baik cikgu. Maknanya daripada alam semula jadi, dipraktikkan ataupun ditampilkan menerusi desain baju tersebut cikgu eh. Ah ha, tapi jenis oh. pakaian ni saya buat gaunlah ataupun dress. Gaun dress dan sesuai untuk dipakai ketika mana cikgu? mungkin untuk majlis-majlis tertentu, oh, mungkin untuk okay. uh, pertunjukan fesyen itu sendiri. Mhm. Mm ah. Uh. Okey cikgu. memang menarik. Daripada semula jadi, kita bawa kepada uh, pakaian kita cikgu. kan? Okey, baik. Seterusnya cikgu. Okey. Seterusnya, soalan akhir untuk bahagian A. Rajah 5 menunjukkan contoh cara menghasilkan lakaran fesyen pakaian. Jadi kita lihat apakah bahan yang kita perlukan dalam penghasilan pakaian tersebut. Mm -hmm. Haslina, okay. boleh cuba? Ha, mudah je. Memang kita guna hari-hari setiap kali Mulai, kita mereka cipta pakaian. Mhm. Mm Silakan. Ah, ah okey. Bahan oh. dia adalah pensel, okey. Pensel warna, mm -hmm. cat air dan pen marker. Pensel, pensel warna, mm -hmm. cat air dan marker. Marker. Okey, ha, okey empat semua betul Hasina. Empat markah empat untuk Hasina. Empat markah Aslina. Aslina. Okay, jadi bersedia untuk bahagian B pula, murid-murid. Mm -hmm. dan juga Murid-murid di rumah. Ah, okay. Dia nak tarik nafas dulu, cikgu. Sementara <laughs> <laughs> mereka tarik nafas tu cikgu, apa kata kita berehat seketika? Boleh, cikgu? Boleh. Ah, sebab saya tengok obo-obo tu macam nak bergerak, lah, cikgu. Okey, baik, murid-murid. Jangan ke mana-mana. Kembali selepas ini, sukses SPM 2021. Kembali selepas ini. Bidik TV KPM Bidik TV KPM Alright, kembali dalam sukses SPM 2021. Okey, cikgu. Ah, dalam 18 tahun cikgu menjadi seorang guru dalam bidang rekaan pakaian. Ah ni cikgu eh. Saya ada satu soalan. Okay. Biasa uh, mencabar sekali cikgu nak buat uh, rekaan untuk uh, desain orang yang uh, berbadan macam mana? Mungkin berbadan gempal cikgu eh? Uh, ya yeah, saya rasa hmm. betul. Okey baik cikgu. Berbadan gempal. Cikgu sebagai seorang pereka desert, uh, design cikgu eh, macam mana bentuk desain yang cikgu nak buat untuk orang yang berbadan gempal ni supaya dia nampak menarik juga cikgu? Ah. Ah, yang Cara pertama jika. tips dia uh -huh. kita kena pilih warna warna yang sesuai oh. untuk orang badan gempal kena pilih warna-warna yang gelap lah, tak semestinya warna hitam tapi as, apa saja warna yang gelap tu sesuai dengan dia okay. kemudian kita lihat di segi corak pula corak, corak yang sesuai jangan corak yang besar-besar sehingga jika corak yang kecil-kecil boleh memberi ilusi yang lebih kecil kepada si pemakai dan mungkin boleh bermain dengan garisan juga hmm, garisan yang tegak. Corak tegah. kecil tu macam macam baju cikgu tu kira ah, corak, yeah. corak kecil kecil lah cikgu kan? Eh. Ya yeah, macam baju saya okay. ni lah. Okey. Lepas itu, garisan garisan cikgu? Garisan menegak dan juga garisan yang menyerong. jangan kita gunakan garisan mendatar ataupun garisan melintang. Oh melintang ha, mendatar macam sini. nanti nampak dia lebih gempar sebab dia memberi ilusi yang lebih lebar ataupun besar. Hmm itu maknanya uh, daripada sudut uh, design yang boleh kita menampak ke orang yang gempal ni sedang-sedang elok aja cikgu Ya, eh? nampak dia perfect lah oh maknanya orang gempal ni pun boleh berfashion juga ha. cikgu kan baik boleh ya. kita teruskan uh, dengan uh, bahagian B cikgu okey kita teruskan okay. untuk bahagian B soalan satu, seorang pelanggan yang mempunyai bentuk badan jenis segi tiga ingin menempah selagau uh -huh. di butik anda jadi sebagai fashion anda perlu menghasilkan rekaan gaun yang sesuai dengan bentuk badan bentuk badan pelanggan itu. A, lakarkan satu rekaan fesyen untuk pelanggan itu pada croquis yang disediakan. Kedua, lakar satu bentuk garis leher yang sesuai pada lakaran di A dan labelkan ataupun namakan garis leher tersebut. C, nyatakan dua jenis fabrik yang boleh digunakan dalam penghasilan gaun tersebut. Dan D, terangkan satu cara untuk menyembunyikan kekurangan pada bentuk badan individu dalam menghasilkan rekaan fesyen pakaian. Hmm, Okey, itu poin penting tu cikgu. Ha, poin penting. Okey, baik. Jadi kalau kita jumpa soalan macam ni, selalunya dekat bahagian B lah. Ha, kita kena cari dia punya kata kunci. Hmm. Apa yang perlu sebelum kita menghasilkan satu rekaan tu. Yang pertama, tengok ha, bentuk badan dia. Segi tiga. Mhm. Mm okay. kedua ah ha, kena buat satu rekaan gown. Gown. Kemudian ah okay. ha, dalam gown tu pula kena lukis bahagian garis leher dia. Okey. Ha lepas tu kena kenal pasti pula fabrik yang kita nak gunakan. Mhm. Mm Akhir sekali ah ha, nak menyembunyikan dia punya kekurangan ataupun kekurangan ha. pada individu itulah. Okey, mm -hmm. kita lihat Baik. jawapan dia. Mhm. Mm okey, yang ni saya cuma terangkan sajalah pada murid-murid. Okey, cikgu. Jadi, uh, rekaan yang sesuai, okey segi tiga ter, uh, segi tiga ni adalah bentuk dia macam ni eh. Jadi okay. dia besar pada bahagian pinggul uh -huh. Jadi untuk memastikan kita memakai pakaian tu seimbang, mm -hmm. nampak bahu dan juga pinggul kita tu seimbang uh, dan tidak nampak bahu tu kecil, kena pastikan bahagian pinggul tu tidak terlalu ketat. Oh. Ha, mungkin boleh pakai skirt yang kembang. Jadi contoh pakaian dia ha, lebih kurang macam nilah. Ah. Ha, untuk menyembunyikan bahagian pinggul dia yang kat sini ni mm -hmm. yang besar tu. Jadi kalau skirt kembang orang tak tahulah pinggul dia tu saiz besar mana. Okey, faham cikgu? Okey. Ha, mm -hmm. Lepas tu ha, ini bentuk garis leher lah yang bentuk V ni. Oh. Ha, sama ada nak buat garis leher bentuk V ataupun bentuk U untuk aa, jenis badan macam ni kemudian kena labelkan ataupun namakan apakah jenis garis leher yang kita lakarkan pada rekaan tersebut. Mm -hmm. okay, aa, kena go. label macam nilah. Okey. Kena ada arrow ataupun anak panah dan juga nama dia. Kita kena garis dan tulis nama dia cikgu. Ah ya betul. Seterusnya okay, okay fabrik boleh gunakan fabrik yang sederhana, mm -hmm. nipis. Jadi dia tidak terlalu tebal ataupun tak terlalu nipis seperti kapas dan juga polyester dan juga banyak lagi lah fabric uh -huh. lain. Kita boleh pilih dan satu cara menyembunyikan kekurangan bentuk badan, memastikan rekaan yang kita hasilkan, menggunakan elemen dan juga prinsip seni reka yang sesuai mengikut uh -huh. jenis bentuk badan. Okey. Okey. Soalan nombor dua, anda akan menyertai satu pertandingan rekaan fesyen bertemakan masyarakat majmuk. Ini ha, sejak tadi lah. Rekaan fesyen, okay satu pertandingan bertemakan masyarakat majmuk, okay. Sempena hari kemasaan. Nah, tadi Aiman baru sebut. Hmm, betul juga. Lakarkan satu reka fesyen yang bersesuaian mengikut tema, okay, mengikut temanya, uh -huh. dengan menggunakan croquis yang disediakan. Lakaran mesti mengaplikasikan elemen dan juga prinsip serta dilabelkan bukan saja kita aplikasikan dalam rekaan tapi kena namakan juga apa yang mm -hmm. kita gunakan. Okay. Kemudian nombor dua ataupun B, kena pasti dua jenis media komunikasi yang boleh digunakan untuk mempersembahkan rekaan fashion itu. Kita terus lihat jawapan dia eh. Mm -hmm. okay. ini contoh fashion yang kita boleh lakarkan menunjukkan masyarakat majmuk di Malaysia. Kalau kita lihat kat sini ada ciri-ciri seperti baju kebaya ...yang digabungkan dengan kain yang menjurai ini... ...macam sari. Okey. Okey. Kita lihat apakah elemen yang dimasukkan dalam rekaan ini. Yang pertama... ...elemen perpaduan di mana dia menggabungkan... Uh, ...semua elemen yang ada dalam... ...elemen asas seni reka. Mm -hmm. Kedua... Nah, ...sebab kat situ ada garisan... ...ada tekstur... ...ada warna. Okay. Itu unsur-unsur perpaduan lah kat situ. Seterusnya tekstur, iaitu permukaan pada fabrik tersebut, pada kain yang digunakan. Seterusnya, garisan. Garisan ini bukan sahaja corak, tapi mm -hmm. kalau jatuhan kain juga menimbulkan kesan garisan oh, pada suatu okay. rekaan. Kemudian, keseimbangan. Eh? Di sini kita lihat, keseimbangannya tak simetri lah. mm -hmm. dia, Sebab ada pemberatan di bahagian sini. Bahagian kain yang menjurai ini. Ah, ha, akhir sekali adalah warna. setiap rekaan fashion tu mesti diwarnakan. Mm -hmm. Okey. Cikgu, setiap perkara yang kita buat ni dia ada main peranan masing-masing. Terutama daripada sudut kesimbangan, tekstur dia, warna dia, garisan. Mm, Bukan semata-mata warna, cikgu. Eh. Sebab biasanya kita ni ah, kalau nak keluar rumah, depan cermin tu rasa setengah jam, cikgu. Kita nak tukar-tukar tudung. -tukar -tukar -tukar. Okey, sedikit, cikgu. Mungkin ada rumusan dalam pembelajaran kita pada hari ini, cikgu. Silakan. Okey. Okey. Rumusannya saya nak kaitkan dengan rekaan di sebelah saya ni. Okey, okay, kalau kita lihat soalan nombor tiga soalan mm -hmm. yang terakhir. Uh, bagaimana nak mereka cipta pakaian mm -hmm. yang mempunyai tema dan perlu masukkan juga apakah dia sumber inspirasi mm -hmm. dalam rekaan okay. tersebut. Tadi saya ada sebut sikit kan. Ha, jadi kalau tema dia alam fantasi Okey. Sumber inspirasi dan kita kena tahu, okey warna yang kita gunakan dan juga ciri pada pakaian tersebut. Hmm. Ciri tu macam bahagian kola, lengan, poket, zip. Okey itu, itu adalah ciri-ciri mm -hmm. pakaian. Oh, Jadi okay. dia, Bana cikgu uh, tak semestinya pakaian yang mahal untuk kita uh, pakai dan sebagainya. Orang kata pakaian sederhana pun okey, tapi yang penting kita pandai gayakan. Betul cikgu? Pandai gayakan okay. dan kita tahu prinsip dan juga elemen yang ada. Okey, baik cikgu terima kasih gitu ucapkan kepada cikgu seronok. Uh, lepas ni saya nak pakai baju yang smart-smart sikit cikgu eh. Saya nak pakai warna kuning boleh cikgu eh. <laughs> okey, baik. Terima kasih kepada cikgu Azmira dan juga murid-murid kita daripada Sekolah Menengah Kebangsaan ...Ceras, Kuala Lumpur. Okey, nanti bila dah jadi pakar desainer... ...nanti tolong buatkan baju saya, okey? Promise, ya? Okey, terima kasih, murid-murid. Kita jumpa lagi pada hari-hari yang akan datang. Saya, Aiman Fazman. Azman. Bye-bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi. Didik TV, KPM sokong dan Anissa zawana. Harapan saya sebagai bapa akan memastikan anak saya sentiasa usaha bagi menduduki SPM tahun ini. Saya amat berharap agar anak saya semulang dalam subjek RGP dan semua subjek yang anak saya ambil. Assalamualaikum. Saya Mazlina, ibu kepada Noa Aisyah Umairah, Harapan saya untuk anak saya untuk SPM pada tahun ini supaya anak saya beroleh keputusan yang cemerlang dalam subjek RJP.